Saya mewakili warga Fakulti Alam Bina ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Menjelang Hari Raya, kami mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Kami daripada Pejabat Dekan Fakulti Alam Bina mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Cantik berseri-seri, tua dan muda berpakaian serba baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syahin Adnan mewakili Fakulti Alam Bina mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh warga Universiti Malaya. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin.